Tu tunggu dulu. Okey, di hutan buat apa? Hutan tempat apa? Hutan tempat haiwan. Okey, lepas tu nak tukar pergi mana? Salji? Pergi Jepun. Ting, ada salji. Oh, lepas tu? Lepas tu, pergi tempat Indonesia sejuk. Oi, Indonesia mana sejuk? Panas sikit je. Okey. Lepas tu, tak ting pun? Homestay lah. Pijau sikit, piramid. Piramid. Cakap kuat. Dekat piramid ting. Lepas tu dekat. Saya nak balik tempat saya. Balik. Bye bye. Ah, bye bye Aisyah.